Tular di TikTok. Perarakan jalanan mengibarkan bendera China. Ada yang mengaitkannya dengan parti politik. Tak kurang, ada yang cuba menyentuh isu 3R. Semakan pasukan biar betul mendapati ia tiada kaitan dengan mana-mana parti politik atau perjuangan kaum. Sebaliknya, perarakan berlangsung pada Pesta Kebudayaan Guanggong Antarabangsa Negeri Sembilan. Menurut Polis Remban, perbuatan kibar bendera China itu tidak melibatkan rakyat negara ini. Pesta kebudayaan itu juga mendapat kebenaran pihak berkuasa tempatan. Tiada laporan mengenai salah laku penganjur diterima pihak berkuasa. Orang ramai diingatkan tidak menyebar maklumat palsu terutama berkaitan isu 3R. Penyebaran maklumat sedemikian merupakan kesalahan. Ingat, jangan mudah percaya maklumat yang anda terima di internet. Menyebarkan maklumat palsu atau fitnah juga merupakan kesalahan. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke SKMM. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi.